Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahari Tun Dato' Abang Openg telah menerima dua kunjungan hormat di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia pada Jumaat. Kunjungan pertama adalah daripada Delegasi Tentera Darat Malaysia TDM yang diketuai oleh Panglima Brigade Ketiga Infantry Malaysia Brigadier Jeneral Adnan Hashim. Ketika ditemui media, beliau memberitahu kunjungan tersebut bertujuan membincangkan perkara berkaitan keselamatan di persempadanan Sarawak dengan Indonesia. Dan hasil daripada pertemuan yang sungguh bermakna, kami dapatlah pencerahan daripada yang berhormat tentang security, border security yang mana melibatkan tentera darat Malaysia untuk menjaga keselamatan persempadanan Sarawak dengan Indonesia. Dan dari hasil tersebut juga kami dapatlah sedikit banyak yang diberikan maklumat-maklumat untuk penambahan aset-aset yang dapat membantu tentera darat dalam menjalankan tugas di sepanjang persempadanan negeri Sarawak dalam menentukan keamanan, keselamatan dan sebagainya. Tambah biar lagi, Premier Sarawak amat menitikberatkan dalam menjaga keselamatan persempadanan negeri Sarawak. Manakala kunjungan kedua adalah daripada kumpulan Maybank yang diketuai oleh Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Maybank, Datuk Khairul Saleh Ramli. Beliau berkata kunjungan itu bertujuan menyerahkan zakat berjumlah lebih RM1 juta di samping menjadi sebahagian daripada kunjungan tahunan pihak mereka. Jadi tahun ini ada dua tujuan. Yang pertama, kita menyerahkan zakat daripada Maybank Islamic kurang lebih sebanyak RM1 juta. Ikhlas daripada kumpulan kami untuk dapat membantu rakyat di Sarawak. Yang kedua, untuk memahami arah tuju kerajaan Sarawak ya, dari segi strategi dan dia bagaimana Maybank dapat membantu dalam arah tuju itu.